على الظالمين أشهد أن لا إله إلا أنت وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سبحانك لا علم لنا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. InsyaAllah tajuk untuk penjaga kita pada malam ini adalah hakikat zuhud dan kesannya. Hakikat zuhud dan kesannya. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Hadid ayat 20, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. I'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا إلى آخره. Maksudnya ketahuilah bahawa yang dikatakan kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah permainan dan hiburan, yakni yang melalaikan serta perhiasan yang mengurang juga bermegah-megah di antara kamu, yakni dengan kelebihan, dengan kekuatan, dengan bangsa, dengan keturunan, serta berlumba-lumba memperbanyakkan harta dan anak pinak, yakni semuanya itu terhad waktunya. Samalah seperti hujan yang yakni menumbuhkan tanaman yang menghijau subur, kemudian tanaman itu bergerak segar, maka penanam itu suka dan tertarik kepada kesuburannya, kemudian tanaman itu bergerak segar, jadi suatu masa yang tertentu selepas itu kemelihatannya berupa kuning. Jadi maksud zuhud dari segi bahasa secara ringkasnya ialah dari segi bahasanya maksud zuhud ialah menolak sesuatu kerana ia dianggap remeh. Dari segi lughah, dari segi bahasa, menolak sesuatu kerana ia dianggap remeh. Dan dari segi bahasa, dari segi istilahnya secara zahir, yang zuhud adalah mengambil sesuatu yang halal hanya sebatas keperluan. Mengambil sesuatu yang halal hanya sebatas dengan keperluan. Itu segi istilah secara ringkas. Jadi terlalu banyak pengertian yang dibuatkan oleh para as-salafus salih. As-salafus siapa? As-salafus salih ini ialah mereka yang hidup pada kurun sebelum kurun ketiga hijrah, termasuk sahabat, tabi'in dan tabi'in. Yang mana banyak pengertian, namun semuanya merujuk kepada sebuah pengertian yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari Abu Idris Al-Khawla. Dia berkata zuhud terhadap dunia bukanlah mengharamkan yang halal dan membuang semua harta, tetapi zuhud terhadap dunia adalah lebih meyakini apa yang ada di sisi Allah, itu akhirat, berbanding dengan apa yang ada di tangan kita. Dan jika ditimpa musibah, maka kita sangat berharap untuk mendapatkan pahala. Bahkan apabila musibah itu masih bersama kita, kita berharap dapat tambah lagi pahalanya. Jadi melalui pengertian inilah pada dasarnya zuhud boleh disimpulkan kepada tiga perkara. Yang ketiga ialah berkaitan dengan amalan hati. Oleh kerana itulah di mana Abu Sulaiman Al-Darani berkata orang zuhud tidak dapat dilihat. Kerana apa? Kerana dia tempat zuhud itu dalam hati. Hati sanubari tak dapat dilihat. Kalau hati fizikal tu, kalau kita pergi buat screen kat hospital klinik, nampak dalam screen tu putih tu, mana banyak lemak hati kan. Maka doktor kata banyak kena exercise, kurang makan lemak kan. Itu hati fizikal, tapi hati sanubari tak nampak kan. Jadi oleh itulah sebagaimana sabda baginda Rasulullah SAW, an Abil Abbas Sa'd bin Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala ja'a rajul ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas faqala izhad fid dunya yuhibbuka Allah wa zahad fi ma 'inda an-nas yuhibbuka an-nas. Hadis Hasan rawahu Ibnu Majah wa ghairuhu bi asani hasan. Diriwayatkan dari Abu Al-Abbas Sa'd bin Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu berkata, seorang lelaki datang kepada Nabi SAW berkata, wahai Rasulullah, tunjukkanlah aku suatu amal yang apabila aku mengamalkannya maka
Allah dan manusia mencintaiku. Maka baginda Rasulullah bersabda, zuhudlah terhadap apa yang ada di dunia, maka Allah akan mencintaimu. Dan berzuhudlah dengan apa yang ada di sisi manusia, maka manusia pun akan mencintaimu. Jadi maka adalah pada kita yang mana melalui kita lihat tadi bahawa ketiga-tiga perkara dalam kait zuhud ini, pertama ialah lebih meyakini yang ada di sisi Allah. Yang kita ambil bersama ada meyakini apa yang ada di sisi Allah daripada apa yang ada di tangannya. Sisi Allah tu akhirat, di tangan kita tu dunia. Ya? Sikap inilah lahir dari keyakinan yang benar bahawa Allah SWT itu sentiasa menjamin, sentiasa memberi rezeki kepada hamba-hambanya. Jadi Allah sebut dalam surah Hud ayat 6, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha, ila akhir ayat. Maksudnya, dan tiadalah sesuatu pun dari makhluk-makhluk yang bergerak di bumi ini melainkan Allah jualah yang menanggung rezekinya. Serta ulat di dalam batu pun boleh hidup dengan rezeki diberikan oleh Allah. Allah sebut surah Al-Zariyat ayat 22, wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Maksudnya, dan di langit pula terdapat yang sebab-sebab rezeki kamu, dan juga terdapat apa yang telah ditakdirkan dan dijanjikan kepada kamu. Itu pertama, lebih yakin apa yang ada di sisi Allah berbanding apa yang ada di tangan kita. Yang kedua, jika seseorang terdapat musibah, contoh hilangnya harta benda, dicuri, dirompak, terbakar dan sebagainya, ataupun kematian adik keluarga, pasangan, ibu bapa, anak pinak atau agama kerabat yang lain, maka ia lebih menyedari pahala daripada musibah yang didapat tadi. Dan kerana sikap tidak hanya dapat ditumbuhkan dengan keyakinan yang sempurna bahawa prinsip demikian menunjukkan betapa sesuatu menganggap dunia dia adalah sesuatu tidak agak remeh kalau kita tengok masuk segi bahasa tadi. Dan Ibnu Umar berkata daripada baginda Rasulullah SAW bahawa baginda bersabda dalam doanya yang bermaksud, ya Allah, berikanlah kami rasa takut kepadamu yang dapat menghalang kami dari kemaksiatan, dan ketaatan kepadamu yang boleh menyampaikan kami kepada kecintaanmu, dan keyakinan yang diberikan kami menganggap remeh musibah dunia. Jadi itu kedua, jika dapat musibah, dia lebih senang dapat pahala daripada musibah tadi yang hilang, yang musnah itu. Dan yang ketiga ialah pujian atau cacian atau cercaan tidak mempengaruhinya dan berpegang teguh kepada kebenaran dan memetanda sikap tersebut terhadap dunia. Orang puji, orang cerca, orang caci, tak pengaruhi, tak berkesan. Orang kata orang terima, tak berdegil. Saya dapat sesuatu sakit semua, Ustaz tak calar, padahal tak ada pengaruh apa-apa lah. Orang puji macam mana, orang ahin, orang keji dia kan. Tapi kalau kita buat Islam, pujian ni lebih pada sakit ain. Kalau cacian lebih sakit hasad, tapi ain hasad lebih kuat sama. Kalau kita rawat, kadang-kadang dia jin ni sebab orang tak tahu dia tu memuji tadi, boleh puji manusia, boleh puji, tapi kena lapik dengan alhamdulillah dulu, masya Allah, subhanallah, tabarakallah, puji. Itu insya-Allah jin tidak akan pergilah menyebab sakit kalau dipuji tadi, dia terus puji. Maka itu takut dia tak niat untuk menyebabkan penyakit ain itu. Kadang-kadang kalau kita ruqyah, kalau sihir ada jin yang badan, kalau dia akan menjauh, oh jangan ganggu aku, gitu. Kalau tapi ain hasad ni tak ada respon. Di antara tanda-tanda kalau kita ruqyah, dia menguap yang badan, sakit belikat, itu di antara tanda, tak mesti ain, tak tahu kan, begitulah kan. Jadi pembagian zuhud menurut para as-salafus salih bahawa terbahagi pada 3 bahagian zuhud ini. Pertama, zuhud terhadap kemusyrikan dalam beribadah, tidak beribadah kecuali pada Allah. Kita panggil musyrikin Makkah. Sebab apa? Mereka menyembah berhala-berhala kan.
Walaupun Nabi kita Allah jaga sejak kecil lagi, sebab bahkan Nabi dan Rasul tak pernah semua berhala. Di Kaabah tu ada lebih kurang 360 berhala. Yang besar-besar semua nama Allah. Al-Lata, nama Allah kan? Al-Lata nama ada. Al-Manata, nama Allah Al-Manat. Al-Uzza, nama Allah Al-Aziz. Besar-besar yang lain ada kecil-kecil, dia 360 berhala. Dipecahkan bila semasa berlakunya Fathul Mekah, selepas Nabi kita dah berhijrah ke Madinah, dapat menubuhkan negara Islam pertama dunia yang diketuai oleh Rasulullah sebagai pemimpin masyarakat majmuk. Ketika itu ada yang terbesar ialah kaum Aus dan Khazraj. Tapi Nabi berhijrah daripada Mekah ke Madinah atau nama sebenarnya Yasrib itu bukan kerana takut pada musyrik di Mekah tadi, bukan takut kepada kafir Quraisy, tapi perintah Allah. 2 tahun sebelum hijrah tu Nabi dah ada perjanjian Aqabah pertama kedua kan. Nabi Aus dan Khazraj datang buat haji dan mereka jumpa dengan sahabat Islam, balik sebarkan agama Islam ke tempat mereka. Dan next year dia datang lagi, berlakunya lepas itulah baru Rasulullah berhijrah ke Madinah atau nama sebelumnya itu Yathrib. Di sana terdapat juga suku kaum besar Yahudi, ada 3, Bani Qainuqa, Bani Nadir, Bani Quraiza. Waktu hari ini Yahudi declare Madinah itu tempat datuk nenek moyang mereka. Malah mereka datang ke Madinah. Sebab saya dapat bulan lepas dapat daripada sahabat yang pergi, saya sebab PKP tak sempat pergi ke Mekah pada InsyaAllah kalau izin Allah bulan 12 kan. Dia kata, Ustaz, saya jumpa di Madinah tanah Arab tu Hanikan, di nama Arab tu. Dia pergi cek sekali lagi, dia tanpa stiker halal, bukan di botol, tanpa stiker halal. Na'udzubillah, masuk ke tanah haram. Na'udzubillah, dari luar tu biasalah. Kita tengok dah kita di dekat sangat dah kiamat, takutlah dia berlaku macam-macam kan. Sebab jarak di antara Nabi Rasul kurang lebih 1500 tahun. Nabi kita Nabi terakhir kan. Tahun hijrah ini berapa? 1444. Campur 13 tahun Nabi berada Mekah. 1457 kan. Pada kali ikut teorinya 43 tahun lagi kiamat lah. Itu tak tahu kan. Tapi kita kan mana dah hampir dah kita tahu pak kiamat ni Allah kan. Jadi kita kena bersih lah, bersih Allah Ta'ala mungkin 100 tahun, mungkin 50 tahun, Allah Ta'ala. Itu kerja Allah kan. Jadi kita kena bersedia lah, persediaan kita dengan banyakkan amal saleh, banyakkan amal-amal ibadat, dekatkan seperlu untuk bekalan kita ke sana nanti. Jadi kemusyrikan, musyrik ini ialah orangnya syirik, sifatnya syirik, sifatnya orangnya musyrik, menyembah selain pada Allah. Ada di Mekah menyembah berhala, menyembah api majusi bersumpah lebih 1 tahun. Kita bincang pada lebar bulan Rabiul Awal kan. Nabi lahir padam api itu dah 1000 tahun dah menyala. Dan tunjuk bahawa itulah yang khas perkara biasa berlaku kepada bahkan Nabi dan Rasul. Nabi lahir padam sekejap, tapi disembah oleh majusi kan. Jadi musyrik ini bukan dosa biasa lagi. Ini kalau kita berbuat Islam, dia kata ustaz atau ustaz. Sekarang tak sebut dah dukun ke bawah orang takkan. Sekarang bukan sokok ke biar tak pandai sebut ustaz semua. Kalau kita sebut orang tak pergi kan. Jadi walaupun dia tu memang ustaz, kalau kita kata ustaz ni boleh menyembuhkan penyakit syirik sebab dia penyakit Allah kan. Kalau lebih lagi lah kalau kita mempercayai perawat dan sebagainya itu boleh menyembuh penyakit syirik sebab dia punya penyakit Allah, kita telah menyamakan Allah dengan perawat itu atau orang itu dan betul-betul dan sebagainya. Itu batal iman. Kita syahadah nak ditakut. Orang kalau bomoh tak apa, bomoh itu bahasa kita bomoh ialah orang yang pakar dan perubatan tradisional. Dulu tak ada hospital, maka gunalah herba tak salah, boleh. Tapi bomoh yang menggunakan bantuan jin itu sihir. Perbuatan memudaratkan orang lain guna bantuan jin, sihir, itu batal iman. Kufur, orangnya kafir, tak percaya serta rukun Islam, rukun iman yang 6, memperhatikan rukun Islam yang 5, tidak bersolat 45 waktu, tak puasa Ramadan, tak keluar zakat, tak ada aurat, itu tak batal iman, berdosa dengan Allah bersengaja taubat. Tapi kalau perhatikan, apalah solat yang menyusahkan, apalah puasa, perhatikan syariat, maka kufur, kafir orang yang syariat, itu batal iman. Ataupun riddah, orang yang murtad keluar dari Islam, jelas dah batal iman lah keluar dari Islam kan.
ataupun khurafat. Khurafat syirik dekat-dekat, khurafat yang percaya carut yang menyatakan bahawa itu berkaitan Islam tapi bertentangan dengan Islam. Sembah tadi syirik, puja kufur, khurafat sama lebih kurang itu yang habis kubu dia lah. Dulu bantai iman kan. Puja kufur terdapat dalam ekor. Puja musuh ke puja apa lah, popo besar ke apa, itu khurafat. Kita berlaku negara jiran kita dulu apa, berlaku di Palu, Sulawesi kan, Muja Pantai. Saya tu duduk kampung tak ada arwah pantai. Arwah bapa pun nelayan, saya turun lah nelayan zaman dulu sebelum ada projek apa, masih Semerak, sebelum ada Tok Bali tu dulu kena nak turun pergi laut tu kena basah kat pinggan dulu kan. Dulu sekarang ada bekalan senang kan, dulu kita ikut lah. Jadi dulu di kampung dalam era 70-an ke bawah memang suka, orang kampung dulu suka puja pantai. Dia cari apa? Dia cari kerbau putih. Kerbau wanita kan, kerbau putih, kerbau bala, kata kerbau albina. Untuk apa dia sembelih? Dia kata kerbau tu sembah ke laut, ke penunggu laut. Kalau tak sembahkan pada taat musim terkujung begini, tahun depan tak dapat ikan kan. Itu teman-teman dulu lah, teman-teman jahiliah dulu kan. Tapi saya dapat sahabat ni cikgu duduk di apa, di Mesir terus tak pulau tempat saya masih ada mak macam sebab dia jauh daripada kita batak kamu tadi sebagainya, masih ada lagi mengamalkannya. Saya sedang tak jauh dari kampung biasa kita buku-buku gitulah, buku 3 buku 4 buku kan. Dia malam-malam dia jin laut ni mari, dia kata tak ada ikan, dia pergi turun laut malam-malam gitu. Jin mari tempat ni banyak ikan, ada saga begitu. Ya Allah ya. Itu zaman-zaman jahiliah lah ya. Dan ajaran sesat apa sama lah. Mungkin juga ada Ustaz Allah Zulfi kan atas sini itu popular bahasa isu ajaran sesat dan juga syiah dan sebagainya kan ya. Makna ajaran bertangan Islam itu dia percaya sesat lah. Maka bukan Islam lagi lah ya. Dan apa lagi ya, nifak orangnya munafik, pura-pura beriman tapi hatinya kufur. Macam zaman Rasulullah, Abdullah bin Ubay bin Salul solatlah ke Rasulullah tapi hati dia kufur, dia menyamar saja. Okay? Jadi semua itu bantah iman ya. Jadi zuhud terhadap kesyirikan dan ibadah. Kedua, zuhud terhadap perkara-perkara yang diharamkan. Dan yang ketiga, zuhud terhadap perkara-perkara yang halal. Yang pertama tadi terhadap kesyirikan, terhadap perkara haram, itu wajiblah berzuhud. Yang perkara halal ini tak wajib ya. Jadi faktor untuk kita dapat melahirkan sikap zuhud dalam diri kita ya. Untuk kita dapat sikap zuhud, pertama, sentiasa memikirkan, merenung tentang akhirat dan perkara-perkara yang berkaitan dengan akhirat ya. Dengan begitu hawa nafsunya akan dapat dikalahkan hingga dia akan meninggalkan nikmatan dunia itu ya. Masa saya fikir dan tak akhirat, nafsu kita bila kita dah akal kita fikir tentang akhirat, pastinya akal kita berkuasa, maka nafsu kita akan tunduk. Nafsu sebenarnya tak masalah, itu bagus untuk kita kan. Beza kita dengan mereka, nak tak nasihat nafsu. Tapi bila kita patuh taat pada Allah, kita lebih baik pada mereka. Sebab kita ada nafsu. Nafsu itu biasanya dikuasai oleh syaitan. Dia akan menjurus kepada perbuatan-perbuatan yang tak elok, ke arah kemusnahan, ke arah kehancuran. Itu nafsu ya. Ada beberapa tahun lepas tak apa, tak sebut nama, tak salah, sebagai iktibar kan. Dia WhatsApp, dia call oleh WhatsApp kepada suami kan. Ustaz, saya bukan malaikat. Ustaz ada perempuan, umurnya masa tu akhir 40-an. Suami saya dah 4 tahun lebih lah tak sentuh saya. Dia kata datang ziarah saya di Australia pun sebab tak sentuh pun saya. Dia kata tengok dalam suami dia nampak dengan lelaki muda pula, dia ingat gay pula kan. Jadi dia kontak kita tu ingat di sihir kan. Begitulah semua kata kita jumpa lah kan. Jadi kata puan kena lah puasa banyak, soalan, baca Quran itulah kan. Sebelum tu kita akhirnya tak jumpa juga suami dia, tak tahu di sini duduknya kan. Tapi tak, Allah tak izinkan dia bertambah kepada keadaan dia kan. Itu nafsu tadi kan. Dan yang kedua, selalu menghadirkan perasaan bahawa nikmat dunia ini dapat mengalihkan hati kita dari ingat Allah gitu ya. Siasa selalu hadirkan perasaan bahawa nikmat dunia ini dapat mengalihkan hati kita dari berzikir kepada Allah, baik ingat Allah, dan dapat mengurangi derajat kita di sisi Allah, dan dapat menambahkan proses hisab.
Sebab kita bila kiamat itu sekali pertama kita akan menghancur semua alam ini, kita akan mati semua, kita akan berada dalam barzakh berapa lama. Dalam barzakh itu ditiup sekali kedua, maka kita akan bangkit itu menuju ke mahsyar. Di mahsyar tu macam-macam dah, beribu tahun juga di sana. Sebab umat-umat Nabi terdahulu yang mengikut syariat Nabi-Nabi mereka, otomatik jadi umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi kita lah yang akan sujud kepada Allah, minta percepatkan hisab kita di mahsyar. Digambarkan banyak masa di mahsyar nanti, digambarkan matahari sendiri dengan kepala kan. Ada yang kakinya ke atas, kepala ke bawah, ada rendah dalam elevasi, ada nanah, darah, macam-macam keadaan ikut pada dosa-dosa mereka semasa hidup dunia. Maka sebenarnya dia mati tadi sebab bertaubat. Sedangkan Allah SWT sayang kepada kita, bermahbah dia Allah bagi kita untuk panjang taubatkan. Siksa pun di alam akhirat nanti. Selagi mana nyawa kita tidak sampai kepada gharabah, terkerongkong atau bahasa kita nazar lah. Okay? Maka kita ada kesempatan taubat. Banyak mana dosa besar ada, Allah lebih besar pengampunan Allah itu. Jadi oleh itulah kita duk sambut Maulid Rasul itu bagus. Supaya kita ingat kasih kepada Rasulullah, banyak kita berselawat, supaya kita semangat untuk mengamalkan sunnah-sunnah baginda. Itulah untuk bantu kita di mahsyar nanti percepatkan pengiraan hisab. Bila dihisab, ditimbang di mizan, berat dosa, tempatnya neraka. Tetapi kita banyak berselawat, kita Rasulullah yang ambil kita ke syurga. Itu kita nak tu syafaat daripada bantuan Rasulullah pada kita. Itu kedua, sebagaimana Allah sebut surah At-Takatsur ayat 8, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im." Maksudnya selain dari itu semuanya kamu akan ditanya pada hari itu tentang segala nikmat yang telah kamu menikmatinya di dunia. Itu kedua, selalu hadir rasa bahawa nikmat dunia ini dapat memandikan hati kita dari ingat Allah. Faktor ketiga untuk dapat kita sikap zuhud ini, memahami sebenarnya bahawa dunia dan perkara tak ada harga, tak ada value, tak ada nilai dunia ini jika dibandingkan dengan apa yang ada di sisi Allah akhirat lah. Memahami sebenarnya dunia ini perkara tidak ada harga berbanding apa yang ada di sisi Allah. Dan yang keempat ialah sentiasa menghadirkan perasaan bahawa dunia ini adalah terkutuk dunia ini. Sebagaimana baginda Rasulullah SAW bersabda dalam hadis riwayat Bukhari, maksudnya dunia adalah terkutuk, dan terkutuk juga apa-apa yang ada di dalamnya, kecuali yang ada kecuali itu zikir kepada Allah dan perkara-perkara yang mengiringinya. Zikir adalah atau orang-orang memiliki ilmu ataupun orang yang mahu belajar ilmu. Itu terkecuali daripada terkutuk tadi. Jadi empat penyebab untuk kita dapat lahirkan sikap diri kita. Pertama, sentiasa fikir renung akhirat berkaitan dengannya. Yang kedua, selalu hadir rasa bahawa nikmat dunia dapat memandikan hati kita dengan Allah. Dan yang ketiga, memahami sebenarnya bahawa dunia ini perkara tidak ada harga berbanding dengan apa isi Allah. Dan yang keempat, sentiasa hadir rasa bahawa dunia ini adalah terkutuk. Itu empat faktor yang boleh melahirkan sikap tersebut dalam diri kita. Jadi dunia ini tidak ada remeh sebagaimana kita tengok masuk zuhud segi bahasa tadi. Sebab apa dia ada? Di mana orang yang zuhud terhadap dunia akan semakin kukuh sikapnya bila dia mendengar ayat-ayat Allah, mendengar hadis-hadis tentang bahawa dunia ini hanya sesuatu yang tidak berada, tidak ada harga dalam sesuatu kan. Jadi demikian juga bila dia menemukan ayat-ayat atau hadis-hadis yang memberi peringatan agar tidak tertipu dengan dunia. Sebagai Allah sebut dalam surah Al-A'la yang kita baca tadi kan, maghrib tadi, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Maksudnya yang tetapi kebanyakan kamu tak melakukan demikian, bahkan kamu utamakan kehidupan dunia, sedangkan kehidupan akhirat itu khairun, lebih baik, wa abqa, dan lebih kekal. Jadi Allah sebut dalam surah Luqman ayat 33, فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ. Maksudnya, maka janganlah kamu diperdayakan oleh kehidupan dunia dan jangan pula kamu diperdayakan oleh bisikan dan ajakan syaitan
yang menyebabkan kamu berani melanggar perintah Allah. Ya? Dan Allah sebut surah Ar-Ra'd ayat 6. Ar-Ra'd kita baca bila biasa Ar-Ra'd ni? Kita baca kalau orang tu susah mati ya. Yasin tu Yasin tu baca, kalau susah kita baca Ar-Ra'd. Ar-Ra'd itu berapa page tak banyak, tak banyak kurang pada Yasin. Ar-Ra'd untuk cepatkan. Kalau tengok seksa lambat dan nazak main lama kan. Ar-Ra'd hujung bulan 8 lepas pesakit duduk telefon juga telefon ada telefon tak jawab tapi tak dengar pun dengar dan ada tak dengar sangat pun tapi jawab yang kau masak kan. Kalau tak jawab takut dia naik darah tinggi stroke berat pun lah pasal lah walaupun orang lain dah belum habis kita jawab lah juga kan. Atau hari tu tak apa dia duduk dekat Dewasa Maju dekat Sarawatan kita Dewasa Maju berapa minit lebih dia sakit anak posnya balik ke Lendeng lagi 9 daripada masa lagi tu sejam juga kan. Nasib baik petang tu pergilah ke Pasar Zohor sebab kebetulan ada jemputan area Gelangah tak ada balik singgah tu kuliah maghrib ni sana kan. Baca-baca buku ni dia pegang sakit ustaz. Ya Allah ustaz hari sembuh yang menyebut Allah. Tak ingat Allah. Kita dah baca macam-macam. Tak baik tak apa baca je yang buta hasa. Kalau buta hasa berjaya lah haji kan. Duk buku ni saya baca. Saya pabit. Quran baca Ar-Ra'd dulu. Baca separuh. Stop lah ustaz. Dia dengar tak dengar dia kan. Tapi sekarang dah baik balik alhamdulillah kata dia. Allah sebut surah Ar-Ra'd ayat 26. Wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Maksudnya dan mereka yang dia ingkar bergembira dengan kehidupan dunia sedangkan kehidupan dunia itu tidak lain adalah kesenangan yang kecil dan tidak kekal berbanding dengan kesenangan hari akhirat. Surah Ar-Ra'd ayat 26. Baginda bersabda dah riwayat Muslim maksudnya tidaklah dunia itu jika dibandingkan dengan akhirat melainkan seperti seorang tangkap masukkan tangannya ke laut maka lihatlah dia. Maknanya orang sebanding itu kita celup tangan ke laut maka di hujung jari titik itulah dunia. Nak banding dengan akhirat yang besar laut tadi itu ya. Terus sedikit air yang tersisa di hujung jari itulah dunia ya. Jadi maksud sedikit air tersisa tangan itulah dunia. Jadi cercaan cacian terhadap dunia itu oleh hadis Rasulullah oleh ayat-ayat Allah tadi tak ada batasan waktu dan tak ada batasan tempat di mana cecaan dunia itu disebutkan Al-Quran ataupun hadis berlaku sehingga hari kiamat yang mana tidak terbatas pada masa itu cecaan tersebut bukan dituju pada dunia itu. Cecaan itu dituju kepada perilaku pada sikap manusia terhadap dunia iaitu dia cecah sikap manusia terhadap perilaku manusia terhadap dunia tadi. Sebenarnya nikmat dunia itu bukti adanya Allah. Kita belajar sifat 20 keberadaan Allah, wujudnya Allah. Dengan ada emas, perak, harta benda itu tentang wujudnya Allah. Tapi cercaan itu ialah kepada manusia, perilaku manusia, sikap manusia terhadap dunia. Mungkin yang melampau dan sebagainya. Jadi Allah sebut surah Al-Hadid ada pun saya baca dalam mukadimah tadi. Yang mana dunia itu seumpama tu lah. Mana permainan, hiburan yang melalaikan perhiasan, berkumpul harta benda, berkumpul anak bina. Islam tak larang nak berkumpul harta benda, nak simpan 100 bank, 10 bank luar negara, boleh tak salah. Cukup hisap dia, keluar zakat. Pastikan duit tadi pun harta tadi daripada halal lah, semuanya jangan ambil kata halal dan sebagainya kan. Dia sedapat satu belah pokok. Ketahuan aku tengok cerita dia tu mungkin logik kan. Masa bulan Ramadan lepas pergi jadi imam dan tazkirah lah di satu surah jemaah di Gawat Tasbih apa lepas Morea tu jumpa dengan ejen kita tu Ustaz, saya ada kawan Tan Sri sekitar nama tak apa, dia kata banyak harta dia tu ada dia sendiri ada dokumen dia di mana kalau Ustaz boleh tolong kata dia keluarkan duduk di dalam kontena di port Kelang. Tengok dia cerita tu kita mungkin ada nampak logik kan. Kata Ustaz boleh tolong tak nak keluarkan harta dia tu, dia tak nak apa, tak nak dia nak bagi ke tahfiz nawar masjid di Sabah sebab stay kuat Sabah kan. Masjid tak boleh kata nak itu, dia kata tak hidup. Dia tu hidup dia tahu dia nampak kata ni, dia kata dia kawan dia ni dia duduk pun Tan Sri tu duduk lari-lari sebab ada chip CIA kat badan dia nak buka tahu dia sebab mungkin kena saraf tu takut dia akan lumpuh dan sebagainya. Tengok cerita dia logik juga kita dengar kan. Cerita itu tapi dia kata Ustaz juga datang ambil kata lari kontena tak lari kata datang saya guna cara jing dia wallahualam tak apalah mungkin dia bawa-bawa tu sebut Ustaz juga kan. Dia kata banyaklah habis kerajaan tahu kita dia ada dokumen ada dengan dia tapi
dia kata tak boleh nak keluarkan duit tersebut. Dah berapa container dah, bukan duit saja, dan mak macam Joko mak nak cerita dia, wallahu a'lam. Kata saya tak mampu, kata nak keluarkan, kata tak ada. Begitu bukannya ada jin ya, kita tak pakai jin. Jadi cara kita salah ajak boleh dia kata. Jadi di mana apa tadi? Allah sebut tadi perumpamaan dunia tadi macam Allah sebut tadi semacam hujan. Bila hujan turun, tanah subur, tanaman akan segar, jadi nampak menghijau, jadi penanamnya tertarik, menarik, tapi akhirnya tak kekal. Dan kalau layu kuning, Allah sebut musfarrah, macam itulah, maknanya tidak akan kekal. Demikian ya. Jadi Ibn Rajab Al-Hambali berkata manusia terbagi pada dua, terbagi pada dua golongan di dunia ini. Pertama, golongan yang mengingkari hari akhirat. Ingkari akhirat bahasa kita ingkar, bahasa Arab kufur, orangnya kafir. Kita sebut ingkar tak apa, sebut kafir marah kan. Okay? Di mana Allah sebut dalam surah Yunus ayat 7 hingga 8, innal ladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya watma'annu biha walladzina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Maksudnya sesungguhnya orang yang tidak menaruh ingatan akan wahai kami, yakni pada hari akhirat untuk menerima balasan, dan yang redha, yakni berpuas hati dengan kehidupan dunia semata-mata, serta merasa tenang tenteram dengannya, dan orang yang tidak mengindahkan ayat-ayat tentang kekuasaan kami, mereka demikian keadaannya di dunia, tempat kediaman mereka di akhirat ialah na'udzubillah, neraka. Disebabkan keingkaran kufur tadi, neraka sama kau tidak syahadah balik. Tapi Allah sebut ini, dan kederhakaan telah dilakukan. Derhaka itu fasik, melakukan dosa besar berterusan tanpa taubat, fasik. Kita ahli sunnah jemaah fasik, masih Islam lagi. Tapi orang Mu'tazilah dia kata baina tengah-tengah, tidak Islam, tidak kafir, tengah-tengah. Ikut Khawarij dia kata kufur tu, kafir tu, mati bunuh Sayyidina Ali pun Khawarij. Kata Khawarij tu Syiah, dia tak setuju majlis perdamaian antara Sayyidina Ali dengan Muawiyah. Nah, Allah tak menyokong sebab ramai daripada Islam mati kerana bergaduh sesama Islam tadi. Dan akhirnya berlaku penjadian majlis tahkim, penjadian damai, tetapi penjadian itu lebih berpihak kepada Muawiyah. Maka orang Syiah tak sokong, keluarlah kelompok Khawarij. Dia kata Muawiyah kafir, Ali pun kafir. Semua khalifah dibunuh kecuali Abu Bakar yang sakit tu orang. Sayyidina Umar dibunuh, Sayyidina Osman dibunuh, Sayyidina Ali dibunuh. Jadi matlamat hidup mereka dunia yang mencari keseronokan dan mengecapi kelazatannya sebelum mati. Sebab Allah sebut surah Muhammad ayat 12, walladzina kafaru yatamatta'una wa yaquluna kama ta'kulul an'am wan naru mathwan lahum. Maksudnya, dan sebaliknya orang-orang yang kafir menikmati kesenangan di dunia ini serta mereka makan minum sebagaimana binatang ternakan, makan minum, sedang neraka lah menjadi tempat tinggal mereka. Okay? Jadi golongan pertama. Golongan kedua ialah percaya ada akhirat. Yang kedua ini terbagi tiga bahagian, tiga golongan pula. Pertama, golongan yang zalim terhadap diri sendiri, ini paling ramai. Yang kedua, golongan pertengahan. Dan ketiga, golongan yang belum untuk buat kebaikan pada sedikit. Golongan paling banyak dalam golongan yang pertama ini, mereka terbuai dengan kesenangan dunia. Mereka terbuai dengan nikmat dunia, bahkan dunia menjadi matlamat utamanya. Mereka tidak sedar bahawa nikmat dunia itu adalah sebagai bekalan untuk akhirat. Dan meskipun mereka mengaku beriman pada hari akhirat, ini paling ramai lah. Manakala golongan kedua adalah orang-orang memahami hakikat kehidupan dunia, namun masih melampau, namun masih berlebihan dalam meregup, dalam mendapat nikmat dunia tadi, walaupun dibolehkan mungkin cara sehingga terpaksa meninggalkan akhirat dan sebagainya, menambahkan sebagainya, walaupun tidak tersiksa dengan tindakan demikian, tetapi perkara ini boleh mengurangkan darjah di sisi Allah SWT. Jadi dari Qatadah bin Nu'man daripada Rasulullah SAW bagi Nabi SAW riwayat Tirmizi, maksudnya sesungguhnya Allah jika mencintai seseorang maka akan menjaga orang tersebut dari dunia
seumpama salah seorang di antara kalian bernaung agar luka tidak terkena air. Macam itulah kita kalau ada luka yang dalam kena air akan mudarat, akan sakit, akan lambat baik, kita jaga macam itulah supaya tidak terkena air. Itulah Allah bila dia cinta kepada kita, dia akan jaga kita dari dunia. Jadi dalam hadis yang lain bersabda, dunia adalah penjara bagi orang mukmin dan syurga bagi orang kafir. Hadis riwayat Muslim. Jadi kelompok yang terakhir ketiga adalah golongan yang paling sedikit. Yang paling sedikit ini mereka adalah yang betul-betul memahami hakikat kehidupan dunia dan benar-benar menginterpretasikan apa yang mereka faham tentang kehidupan dunia ini. Itu yang paling sedikit. Mereka ini faham betul bahawa dunia ini adalah ujian bagi manusia, supaya dapat tahu siapa sudah beriman, siapa yang paling baik amalnya. Jadi oleh kerana itu mereka mengambil segala nikmat dunia ini hanya sekadar sahaja. Sama ibarat dan sebuah hadis bagi kita sebut, sekadar melepas dendam di dunia. Itulah. Jadi sampai hanya sekadar yang mereka perlukan sahaja, nikmat dunia mereka ambil juga rasanya hanya untuk taat kepada Allah. Dan untuk menjalankan ikhtiar rangka taat pada Allah dunia itu. Allah Rasulullah sebut dalam hadis akhir, kampung yang paling baik ialah dunia bagi orang yang dapat mengambilnya untuk bekal di akhirat sehingga Rabbnya meredainya. Jadi cara berakhir kita Allah sudah sebut tadi, berzuhud terhadap dunia maka Allah akan cinta pada kita. Manusia berzuhud terhadap apa yang ada pada manusia, manusia akan cinta pada kita. Jadi oleh itulah kita boleh tuai mahabbatullah, kecintaan Allah, yang mana dengan bersikap itu terhadap dunia kerana Allah cinta para mentaatinya. Jadi oleh itulah dengan zuhud terhadap dunia kita akan mengisi ruang hati kita dengan kecintaan kita kepada Allah, dan kerananya Allah juga akan mencintai kita. Jadi oleh itulah berbeza dengan orang mencintai dunia, maka ruang hatinya akan sisi dan cinta Allah. Sebab tak akan bersatu, cinta dunia melampau dari cinta Allah, tak akan bersatu dalam hati. Jadi oleh itulah yang mana Rasulullah sebut, maksudnya cinta kepada dunia adalah kepala segala dosa dan kesalahan. Jadi Allah tidak suka kepada dosa dan pelaku dosa. Jadi oleh itulah Allah tidak akan menerima kehadiran sekutu dia tadi. Kita cinta Allah, cinta dunia di dalam hati kita. Kenapa kalau cinta dunia? Kalau cinta dunia cenderung kepada pilih nafsu. Nafsu pastinya memilih kepada benda tak baik, kerosakan, kemusnahan, segala perkara yang melalaikan. Jadi oleh itulah manakala cinta pada dunia dipuji, dia boleh dipuji ialah kita cinta dunia bertujuan untuk melakukan perbuatan yang baik. Itu dipuji. Kita cinta dunia tujuan untuk dapat baik, untuk dekat diri pada Allah. Itu cinta dunia dipuji. Jadi oleh itu Rasulullah bersabda dalam Muhammad, sebaik-baik harta adalah harta seseorang yang soleh. Dengan harta itu dia menyambung silaturahmi dan melakukan amal kebaikan. Sewaktu azan. Tadi berzuhud terhadap dunia. Dan kedua Rasulullah sebut cara meraih cinta manusia, yakni berzuhud terhadap apa yang dimiliki manusia itu. Manusia itu mencintai kita. Sebaliknya jika kita menyayangi apa yang ada pada manusia, pasti manusia akan membenci, memusuhi kita. Jadi oleh itulah zuhud yang sebagai contoh teladan kita pastilah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat baginda. Di mana baginda Rasulullah sama ada sebelum hijrah ataupun selepas hijrah, dalam keadaan baginda yang senang atau susah, pastinya baginda sentiasa bersikap zuhud, segala terhadap segala nikmat dunia, demi untuk mencari berkat akhirat dan kesungguhan kepada dunia dan beribadah. Walaupun baginda itu maksud terhadap dosa, tapi baginda begitulah terus beribadah. Dan sikap inilah boleh ditiru oleh para sahabat baginda, yang mana sehingga mereka menjadi orang yang patut kita jadikan teladan. Sahabat-sahabat baginda ini, yakni mereka berusaha untuk bersaudara kita bersama. Suatu ketika Ibn Umar ditanya masa ini di Masjid Nabawi, seorang bertanya, di mana orang-orang yang zuhud terhadap dunia dan mencintai akhirat? Maka Ibn Umar tunjuk kepada makam baginda Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar dan Umar. Dia kata, bukankah kamu tanya tentang mereka? Ini di Masjid Nabawi. Jadi memang wajarlah para sahabat ini mereka mendapat perdikat seperti ini kerana mereka telah mendapatkan harta melimpah ruah. Tetapi semua harta tersebut mereka gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah.
Jadi mereka menginfakkan demi kepentingan agama dan tegaknya kalimah Allah di muka bumi ini. Jadi Abu Sulaiman berkata, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, ini dua sahabat yang gudang harta dalam Rasulullah. Abdurrahman bin Affan dan juga Utsman bin Affan dan Abdurrahman bin Auf. Yang mana mereka ni banyak harta yang ada di bumi yang dimiliki oleh mereka berdua. Tetapi semuanya keduanya banyak menginfakkan harta-hartanya dan rangka tetap pada Allah dan Rasulullah untuk Islam, sehingga kita dapat mengecapi nikmat Islam pada hari ini atau bersama mereka. Jadi itulah kerana dalam rangka mereka mentaati Allah dan berusaha dengan Allah serta pada Rasulullah dengan hati mereka, dengan ilmu yang mereka miliki, maka zuhud yang tidak benar, ini tak benar. Ini berlaku zaman kerajaan Rom dan Parsi. Itu tak pada Parsi itu zaman sebelum Islam memang bukan Islam pun. Hampir seluruh Iran, sebahagian Iraq, Syria dan kita sekitarnya lah. Syria sudah hancur dah sebab Syiah tadi. Dan Yaman pun alhamdulillah mungkin dapat balik-balik. Maka Mesir pernah mereka usaha sebab lahirkan ramai ulama-ulama dunia, tapi Allah tak izinkan. Jadi oleh itulah yang mana zaman kerajaan Bani Abbasiyah, di mana zaman itu dapat perusukan. Dapat Malaysia kerajaan Islam dapat menakluk 2/3 dunia, maksudnya 2/3 dunia. Tapi zaman kelemahan perusukan, mereka ini tak nak bekerja, harap untuk minta bantuan, pakai baju itu disebut tak benar. Disebut yang tidak dari Islam, itu dapat mencemarkan nama Islam. Jadi mereka kita berusaha untuk mencari sarana yang dapat mengingatkan kita kepada Allah, kita kepada sikap zuhud kita, agar kita selamat dari tipu muslihat syaitan dan rayuan mereka. Mereka membisikkan kita segala nikmat dunia sementara ini. Sebab itu kerja dia tak apa, itu kerja syaitan. Di kerja kita benteng diri kita tadi dengan amal-amal soleh. Dengan amal soleh, bila amal soleh kita buat banyak dengan niat kita tuliskan, itu kita dapat tingkat iman. Bila iman kita kuat, maka itulah untuk benteng dari usaha iblis dan syaitan, untuk mengajak kita jejak langkah ke mereka. Mudah-mudahan kita dapat terus istiqamah di jalan raya ini sehingga akhir hayat kita, insya-Allah. Dan kita diberi kekuatan oleh Allah untuk berada pada jalan ini dan bersama Rasulullah, pastilah kita nak menuju ke syurga yang first class, iaitu Al-Firdaus A'la. InsyaAllah kita banyak berselawat, banyak membantu semua. Itulah dapat membantu kita sebab rata hidup dunia kita lama kan. Jadi Rasulullah pun dah 3 tahun kurang lebih. Jadi kita pun lebih sekata berjaga-jaga, maka kita dengan usaha kita banyak amalkan sunnah, berselawat, itulah antara bantuan untuk kita dapat menuju ke syurga Allah, insya-Allah. Aku lupa lihada wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.